السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يَفْقَهُ قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت ربي سهلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين امين يا رب اما بعد Muslimin muslimat Hadirin hadirat yang diberkati Yang dirahmati Allah Azza wa Jal Seterusnya Kita sama-sama akan Menghayati Kisah yang kedua yang disebutkan Dari surah Al-Ma'idah ini yaitu bermula pada ayat ke-27 sehinggalah ayat ke-31 daripada surah Al-Ma'idah. Qawluhu Azza wa Jal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليؤذيه ليؤذيه كيف يواذي سوءة اخيه. قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواذي سوءة أخي فأصبح من النادمين صدق الله العظيم Maksudnya Dan bacakanlah wahai Muhammad Kepada mereka kisah Mengenai Dua orang anak lelaki Adam yang berlaku dengan sebenarnya iaitu ketika mereka berdua mempersembahkan satu korban yakni untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah lalu diterima korban salah seorang di antara keduanya dan tidak diterima dari yang lain berkatalah yang tidak diterima korbannya sesungguhnya aku akan membunuhmu tetapi yang diterima korbannya menjawab, hanya sehanya Allah menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Demi sesungguhnya jika engkau hulurkan tanganmu kepadaku untuk membunuhku, aku tidak sekali-kali akan menghulurkan tanganku kepadamu untuk membunuhmu. Kerana sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan yang mentadbirkan sekalian alam. Sesungguhnya aku mahu supaya engkau kembali dengan membawa dosa membunuhku dan dosa membu dosamu sendiri. Maka dengan itu menjadilah engkau dari ahli neraka dan itulah dia balasan orang-orang yang zalim. Maka nafsu jahat Qabil mendorongnya sehingga ia tergamak membunuh saudaranya sendiri. Lalu ia membunuhnya. Oleh itu menjadilah dia dari kalangan orang-orang yang rugi. Kemudian Allah hantarkan seekor burung gagak mengorek-ngorek di bumi supaya diperlihatkan kepada Qabil bagaimanakah cara menimbus mayat saudaranya. Qabil berkata, "Ya wailata! Alangkah celakanya aku. Alangkah lemah serta jahilnya aku ini. Aku tidak tahu berbuat seperti mana burung gagak ini supaya aku dapat menimbuskan mayat saudaraku." kerana itu menjadilah ia dari golongan orang-orang yang menyesal. Sadaqallahul azim. Ringkasnya ayat ini hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita jenayah dan dosa yang pertama dilakukan oleh manusia di atas muka bumi. Kisah yang ringkas ini hadirin yang dimuliakan Allah walaupun ia merupakan satu penceritaan yang hanyalah didapati daripada beberapa ayat. Tidak mencapai pun kadarnya dengan satu muka surat. Tetapi cerita yang mudah dan ringkas difahami dan sampai akan ibrah pengajaran yang ingin dikemukakan oleh Allah. Iaitu tentang dua orang yang perlunya untuk mereka melakukan korban. Salah seorang di kalangan mereka orang yang bertakwa iaitu dengan mempersembahkan sebaik-baik yang ada pada miliknya berbanding dengan salah seorang yang tidak mempunyai ciri taqwa dalam hatinya memberikan dan mempersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala seburuk-buruk yang ada pada miliknya Allah Subhanahu wa taala mengambil salah seorang daripada mereka yang mempersembahkan korban yang terbaik berbanding dengan seorang lagi yang kedua yang tidak memberikan sebaik-baiknya kepada Allah dan disebabkan hasad dengki yang menjiwai orang yang kedua tadi hasad dengki yang sama jugalah yang mendorong iblis keluar daripada syurga enggan menurut perintah Allah dengan hasad dengki itu jugalah menjadikan orang yang kedua sanggup untuk membunuh saudaranya sendiri dan berlakunya jenayah yang pertama di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Tidak disebutkan bilakah ataupun tidak disebutkan siapakah nama kedua-dua nama kedua-dua yang dimaksudkan daripada ayat ini. Kerana Al-Quran karim tuan-tuan yang lebih utama daripada itu ialah untuk menyampaikan pengajaran kepada manusia. Dalam ayat ke-111 surah Yusuf Allah menyebutkan di sebalik kisah-kisah dalam Al-Quran ini tidak diperincikan wataknya. Tidak disebutkan di manakah tempatnya. Kerana Allah menyebutkan lebih utama daripada itu untuk kita mengambil pengajaran yaitu Ibrah. Laqad kana fi qasasihim ibaratun li ulil Demi sesungguhnya pada kisah-kisah yang yang diceritakan oleh Allah yang dipaparkan dari Al-Quran ini untuk kamu wahai manusia mengambil ibrah mengambil pengajaran daripadanya. Cerita yang ringkas, syarat dengan pengajaran, merupakan kisah yang benar-benar berlaku pada satu ketika dahulu. Al-Quranul Karim tuan-tuan sama ada menceritakan tentang hukum hakam ataupun sama ada menceritakan tentang peristiwa dan juga khabar-khabar yang pernah berlaku. Dan kedua-dua itu merupakan yang disebutkan oleh Allah sebagai sinqan wa adla yang benar dan adil. Allah berfirman pada ayat ke-115 surah Al-An'am wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Biasanya ketika mana kita mengkhatamkan bacaan Al-Quran Lalu kita membaca ayat ini Menyebutkan bahawa telah sempurnanya kalimah-kalimah daripada Allah Yang Al-Quran Yang mana kesemua ayat Al-Quran Sidqan wa adla Yang benar dan juga yang adil benar merujuk kepada kisah ataupun ayat Al-Quran yang mempunyai penceritaan. Dan adil ialah merujuk kepada ayat Al-Quran yang menceritakan tentang hukum hakam daripadanya. Dan itu terdapat pada suratul Ma'idah yang kita ceritakan ini. Bukan sahaja kaya dengan hukum hakam tetapi juga ditambah keindahan itu dengan penceritaan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kaitannya tuan-tuan dengan beberapa ayat yang lalu. Pada ayat yang lalu tuan-tuan kisah yang berlaku pada zaman Nabi Musa alaihi salam memerintahkan kepada Bani Israel untuk memasuki kota yang disucikan oleh Allah. Namun dengan keingkaran mereka itu adanya natijah buruk yang menimpa mereka seawal di dunia lagi. Dan di penghujung kisah Nabi Musa alaihi salam ini Allah memberikan ingatan kepada Nabi Musa agar tidak berputus asa dan merasa sedih pada pelakuan orang-orang yang orang-orang yang fasik. Lalu kemudian didatangkan lagi cerita yang kedua mengingatkan pada kita bahawa zaman yang lebih awal daripada itu natijah buruk yang menimpa kepada mereka yang melanggar perintah Allah. Seperti mana yang berlaku kepada Bani Israel yang ingkar darhaka mereka disesatkan di padang atih At tidak menemukan kompas dan jalan untuk memasuki bumi Filistin selama 40 tahun. Itulah natijah yang awal yang mereka dapati ketika di dunia lagi. Allah ceritakan sebelum itu bahkan pada zaman manusia yang pertama. Dua orang daripada putera Nabi Adam AS salah seorang yang melakukan jenayah. Lalu jenayah itu menjadi satu bebanan bagi dirinya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis perbuatan salah seorang anak daripada Nabi Adam yang membunuh ini menjadikan dia mendapat bahagian pembunuhan ataupun dosa pembunuhan yang berlaku di atas muka bumi. Kerana dialah orang yang merupakan pelopor bagi pembunuhan yang berlaku. Maka setiap kali ada pembunuhan yang berlaku di atas muka bumi walaupun putera kepada Nabi Adam ini telah meninggal dunia, tetap adanya bahagian dosa yang sampai kepadanya. Nabi menyebutkan la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni Adam. Al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwal man sanna al-qatl. Tidaklah seorang dibunuh secara zalim melainkan anak Adam yang pertama mendapat bahagian dosa darinya kerana dialah orang pertama yang mensunahkan yakni yang mempelopori yang memperkenalkan pembunuhan di kalangan manusia bahawa dosa ini tuan-tuan sangat dibimbangi walaupun seseorang itu telah pun meninggal dunia tetapi adanya dosa-dosa yang mengalir kepadanya disebabkan dialah yang memperkenalkan mensunahkan perbuatan jahat yang tidak sepatutnya dilakukan kembali pada kisah ini hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Allah menyebutkan waslu alaihim dan bacakanlah kepada mereka dan tuan-tuan ialah merupakan kata hubung sebagai kesinambungan pada kisah yang lalu kan Allah menurunkan kepada Nabi Muhammad SAW kepada para sahabat seterusnya kepada kita yang datang setelah itu tentang pengajaran daripada kisah yang pernah berlaku sebelum kita wujud di atas muka bumi Keingkaran yang berlaku akan dihukumkan oleh Allah seawal di dunia dan juga berlanjutan hinggalah ke hari akhirat. Dan diceritakan lagi kisah yang berikutnya, dan kata Allah, Utnu alaihim, kisahkanlah kepada mereka. Ceritakanlah kepada mereka, wahai Muhammad. Al-Quranul Karim datang sebagai mu'jizat kepada Nabi. Dan adanya kisah-kisah yang dipaparkan dari Al-Quran ini, kebanyakannya, tidak diketahui oleh generasi ataupun bangsa manusia pada ketika itu melainkan sebahagian besar daripada ahli kitab apa yang diceritakan dari al-quran juga pernah diceritakan daripada kitab-kitab mereka yang sepatutnya menjadikan mereka terus beriman kepada nabi kisah yang dikhabarkan oleh Allah Allah menyebutkan nabaa ah. kisahkan pada mereka nabaa ah. nabaa ah maksudnya merupakan khabar muhim satu berita yang sangat penting bukanlah maklumat yang tidak mendatangkan faedah kerana di antara dua perkataan bahasa Arab yang menyebutkan tentang berita ataupun khabar sama ada digunakan kalimah naba ataupun khabar dan naba ini merupakan yang lebih penting daripada sekadar khabar sebagai contoh Allah menyebutkan dalam permulaan surah uh, suratul naba surah yang pertama pada juzuk yang ke-30 Kata Allah Subhanahu wa ta'ala amma yatasailun 'anil naba'il 'azim. Tentang apakah yang mereka bertanya-tanya antara satu dengan yang lain? 'Anil naba'il 'azim tentang satu naba'. Satu berita yang sangat azim, sangat besar. Sama ada yang merujuk kepada al-Quran itu sendiri ataupun merujuk kepada hari akhirat. Dan bukanlah satu khabar semata-mata tetapi lebih penting daripada khabar dinamakan sebagai naba'. Sebagai perkhabaran yang terlalu penting untuk diketahui bersama Dan kisah itu Allah sebutkan Ibnai Adam bil Haq Kisah mengenai dua orang anak Nabi Adam AS Al-Quranul Karim tidak Memperincikan siapakah dua orang anak lelaki tersebut Begitu juga daripada dapatan dari hadis Nabi SAW Tidak menyebutkan secara Terperinci siapakah dua nama tersebut. Ada pun yang sampai kepada kita tuan-tuan yang -tuan, merupakan riwayat-riwayat Israeliyat. Riwayat-riwayat yang didatangkan daripada beberapa kitab tafsir. Yang mana para ahli tafsir ini mereka merungkaikan nama itu daripada ahli-ahli sejarah. Dan juga dapatan daripada kitab-kitab yang datangnya sebelum dari Al-Quran. Al -Quran. yang masyhur tuan-tuan yang boleh kita dapati yang disebut dalam tafsir Al-Tabari, tafsir Ibn Kathir, mereka mengambil daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kerana Ibnu Abbas ini dikenali dengan seorang yang suka mencari ilmu, suka mengkaji dan juga mempelajari pelbagai nukilan-nukilan yang sangat penting diperolehi daripada ahli kitab yang sebenar. Dan dua yang masyhur itu tuan-tuan ialah seorang bernama Habil dan seorang lagi bernama Qabil. Dan kita mendahulukan sebutan Habil barulah disebutkan nama Qabil. Kerana Habil ialah seorang bangsa yang dibunuh sedangkan Qabil merupakan uh, merupakan orang yang melakukan jenayah dalam kisah ini. Ha, jadi dua nama inilah tuan-tuan walaupun sebenarnya tidak disebutkan dalam al-Quran, tidak disebutkan dalam hadis tetapi yang merupakan satu yang terkenal dalam riwayat Israiliyat dan masyhur di kalangan ahli sejarah menyebutkan itulah dua nama yang disebutkan dalam dalam cerita ini. Dan Allah menyatakan kisah ini merupakan kisah yang benar-benar berlaku. Tatkala Allah menyatakan bil haqq, tidak ada keraguan padanya. Tidak ada seorang pun yang mempunyai akal fikiran yang sejahtera. Walaupun mereka tidak beriman dengan Al-Quran sekalipun, mereka menerima cerita ini. Tidak ada kesangsian sedikit pun mengenai cerita yang dikisahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu Allah menyebutkan bil haqq kisahkan kepada mereka khabar yang sangat penting peristiwa yang pernah berlaku tentang dua orang anak lelaki Nabi Adam bilhaq dan kisah ini merupakan tidak ada kesangsian dan keraguan padanya in qarraba qurbanan ketika mana kedua-dua mereka mempersembahkan korban mereka kepada Allah Subhanahu wa taala juga sekali lagi tuan-tuan tidak dijelaskan mengapakah mereka perlu mengorbankan apa yang ada pada mereka dan apakah yang mereka korbankan itu? Kerana yang lebih penting untuk kita dapati daripada cerita ini bahawa perlunya untuk kita mempersembahkan sebaik-baiknya kepada Allah. Dan dalam ayat ini sebagai satu maklumat yang sangat penting bahawa ibadah korban ini merupakan ibadah yang terlalu lama. Bukan hanya dikenali ketika mana datangnya Islam yang dibawakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan semata-mata pada zaman Bani Israil. Tetapi sejak daripada kewujudan generasi manusia yang pertama telah ada ibadah yang penting dinamakan sebagai korban. Korban tuan-tuan ialah kita mempersembahkan apa yang ada pada kita untuk diterima oleh Allah dan menjadikan perbuatan kita itu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mendekatkan diri disebutkan sebagai qarib, qurban. Dekatnya kita dengan Allah jadi dengan apa kita hendak mendekatkan diri kepada Allah salah satunya dengan kurban. Dengan kita melaksanakan ibadah kurban. Dan dalam kisah yang masyhur juga disebutkan bahawa mengapakah mereka perlu untuk melaksanakan ibadah kurban yang sangat penting ini. Sekali lagi tuan-tuan tidak disebutkan dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Tetapi dalam riwayat Israeliyat menyebutkan pada zaman manusia yang pertama Nabi Adam dan juga isterinya Hawa manusia yang sangat sedikit dan syariat yang berbeza dengan kita pada hari ini dibenarkan untuk walaupun mereka mempunyai ayah dan ibu yang sama dan saudara antara Nabi Adam dan juga Hawa alaihi wasallam anak-anak mereka boleh berkahwin antara satu dengan yang lain dengan syarat bukanlah merupakan saudara kembar bagi mereka bahawa ketika itu tuan-tuan manusia yang sedikit dan juga Hawa alaihi dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala melahirkan dua orang anak sekaligus kan dalam keadaan kembar seorang lelaki dan seorang perempuan datang kelahiran kedua begitu juga yang berlaku adanya seorang lelaki dan seorang perempuan kan dalam kelahiran yang serentak dan mereka hanya boleh berkahwin secara silang tidak boleh mereka berkahwin sesama adik-beradik kembar mereka dalam erti kata Qabil mempunyai saudara perempuannya adik perempuannya begitu juga dengan habil mempunyai adik perempuannya dan qabil perlu berkahwin dengan adik perempuan kepada habil begitu juga habil perlu berkahwin dengan adik perempuan kepada qabil tetapi ternyata peraturan ini tidak dipersetujui oleh qabil sendiri kerana Allah menjadikan adik perempuan kepada qabil ini mempunyai sedikit kelebihan dari segi kecantikan kerana itu dia tidak bersetuju dengan peraturan tersebut. Kan lihat bagaimana kisah sebelumnya ketika mana Bani Israel meningkah terhadap perintah Nabi Musa. Begitu jugalah yang berlaku kepada Qabil yang meningkah perintah Nabi Adam AS walaupun perintah itu datangnya dari Allah SWT. Lalu bagi merungkaikan pertikaian yang berlaku maka Allah SWT memerintahkan mereka untuk melakukan korban. Dan syariat terdahulu tuan-tuan, apa yang dipersembahkan itu dizahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sesiapa yang diterima akan diketahui pada ketika itu dan sesiapa yang ditolak juga akan diketahui pada ketika itu juga. Berbeza dengan syariat kita pada hari ini tuan-tuan, Allah menyembunyikan yang mana satu keamanan kita yang diterima, yang mana satu keamanan kita yang ditolak. Sebagai satu keringanan bagi umat Nabi SAW. Ketika mana mereka mempersembahkan kedua-dua korban yang mereka miliki Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima daripada Habil. Adapun Qabil tidak diterima korbannya oleh Allah. Dan riwayat menyebutkan dalam alis, dalam kalangan ahli sejarah menyebutkan Habil sebagai seorang penternak binatang ternakan mempunyai kibas yang sangat yang sangat sempurna. Dan itulah yang dijadikan sebagai korban yang dipersembahkan pada Allah dan ibnu abbas menyatakan dengan kibas itu jugalah dijadikan sebagai gantian kepada nabi ismail alaihi ini merupakan pandangan yang diceritakan oleh ibnu abbas adapun qabil sebagai seorang uh, yang mempunyai ladang tanaman dan dia mengemukakan kepada allah subhanahu wa taala kan hasil tanamannya yang berkebetulan telah pun rosak binasa pada pandangannya kalau rosak binasa ini maka inilah yang sesuai dijadikan korban bagi pihak dirinya. Lalu Allah Subhanahu wa taala mendatangkan api menyambar sembahan yang dibawa oleh oleh Habil sebagai petunjuk bahawa korban yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian Qabil menyatakan kepada saudaranya Qabil. Dan Habil menyatakan saudara kepada saudaranya Qabil bahawa Allah menerima apa yang dipersembahkan oleh golongan yang bertakwa. Kan pada ayat ke-27 tuan-tuan diakhiri dengan penyebutan daripada perkataan Habil. Habil menyatakan innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanya sesanya yang terbaik, hanya sesanya amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun amalan yang dipersembahkan kepada Allah yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah yang dilakukan oleh orang-orang yang bertakwa kepadanya. يديني لك أن تنبه جنبرتان باداتريت إني والله تعالى أعلى وأعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده، اللهم انا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، اللهم انا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر، اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.